Okay, so we come to the actual highlight of Lok Sem Dua, which is the preparation for final examinations. Everyone, if you know that actually social media, they always report of an event or a news, live on air, compared to the newspaper or television. It is a program by Majlis Pembangunan Insaniah MPP and SONIC. Jadi basically akan ada dua checkpoint, iaitu Syafawi dan Tahdidi. Untuk Syafawi ni, kita akan diberikan masa sebelum ni untuk lancarkan juzuk yang akan ditanya dan ditasmik oleh panel. And then for Tahdidi, kita akan diberi soalan. Lepas tu kita kena isi tempat kosong ke, isilah, lepas tu akan ditanda. Tujuan program ni diadakan adalah untuk kita tahu kita punya level of persediaan untuk final exam 22 juzuk nanti. Ni sebulan sebelum exam. Jangan terlalu happy. Sebab yang belakang-belakang tu pun ada banyak lagi lah benda. Ada lagi 16 minit kita kena pendaftaran perkahwinan. Waktu SEM 2, pelajar persijilan akan belajar subjek fiqh, iaitu fiqh manhaji dan fiqh munakahat. Kunci. Penerangan dia. Kalau sekarang ni hari kitab tu dah tak ada dah. Tapi kalau dulu kira macam kalau hari kitab ni. Dah habis fiqh munakahat. Tak nampak. Inilah rutin harian pelajar DQ. Setiap pagi pukul 8 sampai 10 hari Isnin sampai Jumaat akan ada kelas tasmik. Sebelum tasmik, kami akan kena hantar buku tahriri tu yang ustaz tengah pegang tu. Kena tulis tahriri dulu apa yang kita nak tasmik tu. Dan kita kena baca dekat ustaz tasmik tanpa tengok mushaf Al-Quran. Adalah minggu untuk kita polish jangkaan 4 soalan tadi. Awal surah, awal juzuk, juzuk 1 dan juga juzuk 11. Okey, itu saja. Alright. So di sini ada sedikit timbal balik. Hari tu kau bagi dalam timbal balik. Hari tu korang bagi dalam kita kena lukis. Saya tak nak terima. Enough with the emotional part. Now let's go to the final exam.
I can say that SEM 2 is very exhausting and tiring for me, and I am glad and thankful that me and my friends, we managed to get through this SEM 2. Yeah, just enjoyed it. Video ini adalah untuk Nuria Sememai Sarah binti Ahmad Mahidin. Sampai this time dah nak dekat 2 jam kot. Lepas tu dapat dah baca dalam 3 juzuk. Nanti lepas dah habis exam pun sila dah baca Quran banyak-banyak juga, okey? Jangan berhenti memurajaah. Sebab masa nak exam ni boleh pula baca Quran banyak-banyak. Lepas exam pun kena lah baca Quran banyak juga. Jangan lama-lama kot. Okay guys, I think that is all for vlog SEM 2. Thank you so much if you watch it until this part. It is a long video, isn't it? We are having a meeting for Introfast here. Projek Introfast. So tadi ni dah bentang master plan. Jadi sekarang semua orang tengah tunggu Banin untuk datang supaya kita boleh bincang next step. Jadi kalau dekat DQ, kita kena susun secara V macam ni. Kalau nampak ni bentuk V. So Banin duduk sini, Banat duduk situ. Ataupun sebaliknya. Itu adalah antara adat muamalah yang ada dekat DQ ni. Tengah tengok pemandangan dekat luar tingkap. Should be nampak PI kat situ tapi tak nampak sebab malam ni DQ. Satu DQ blackout, PI blackout, kat asrama blackout. So kadang-kadang akan ada nampak macam kilat. Jadi sekarang kita orang baru balik daripada beraya dekat rumah Ustaz Adam dengan Kak Zah. Tak nampak lah. Kita orang beraya. Dua jam kita orang beraya. Makanan di sana. Bukan mall kepada beraya, memperbincangkan. Tuh ni, kerusi-kerusi ni sebab nanti diploma akan ada exam. So, ni ialah bilik-bilik panel untuk exam diploma. Diploma ada ramai, beratus-ratus. Macam accurate hari tu sikit je. Jadi memang sepanjang-panjang blok ni ada kerusi untuk jalan tunggu sebelum dipanggil dalam bilik panel ni, bilik ujian nanti. Syafawi. If you want to correct me in anything or you want me to edit anything in this video because it's not necessary to show to public, please do tell me in the comments, or you can follow me on Instagram
because I am more active there, honestly. I love to make story in Instagram. So I think that's all. Oh yeah, pray for us for SEM 3. The final exam will be 30 juzuk of Al-Quran, and that is scary, and that is menakutkan and worrying. Your prayer means a lot to me and to my friends. Your prayer means a lot to us. Okay, so that's all. Bye, assalamualaikum. Raina, hati-hati.